Kita akan cuba untuk meneka stesen-stesen MRT mengikut landmark yang akan diberikan kepada kami. Let's go. Okey, mari kita lihat. Yang pertama. Red Hill. Betul. Wah. Okey, sabar. Yang nombor 2, Commonwealth. Betul. Wah. Really? Yes. Stadium nombor 3. Yes, betul. Nombor 4. Hello, sorry. Kau nak MRT ke? Raffles Place. Yes. Sempat dia kenakan eh. Okey, nombor 5. Tanah Merah. Salah. Expo. Salah. Tampines. Salah. Huh? Nombor 5 ni susah ni. Dukun. Betul. Tak boleh je, boleh sorry. Okay, nampak je tadi saya berapa? Rasanya dapat 4. Sorry, 3. Okay, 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 okay lah. 3 kan? 3, awak dapat berapa? 2. Ya, yeah, tetap saya menang. 5 je? 5 je. Tetap lagi? Tak ada.